Ready? Go. 24. 24. 81. 81. 66. 66. 88. 88. 62. 62. 87. 87. 36. 36. 76. 76. 7. 7. 85. 85. 53. 53. 77. 77. 79. 79. 54. 54. 47. 47. 82. 82. 50. 50. 46. 46. 17. 17. 70. 70. 14. 14. 73. 73. 13. 13. 22. 22. 86. 86. 33. 33. 11. 11. 39. 39. 18. 18. 40. 40. 63. 63. 55. 55. 90. 90. 74. 74. 80. 80. 56. 56. 64. 64. 32. 32. 26. 26. 68. 68. 71. 71. 58. 58. 51. 51. 60. 60. 34. 34.
1 1 31 31 27 27 65 65 15 15 10 10 41 41 4 4 48 48 12 12 16 16 67 67 72 72 44 44 57 57 59 59 20 20 43 43 5 5 9 9 89 89 49 49 75 75 52 52 21 21 25 25 2 2 84 84 6 6 23 23 37 37 83 83 69 69 19 19 8 8 3 3 45 45 28 28 61 61 42 42 35 35 38 38 29 29 78 78 30 30